awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita, tanda sokongan. Terima kasih. Okay, so now let's read the question. In figure 3, a small cart of mass 4 kg move on the frictionless track. Okay, means that the speed here is 10 meter per second. So dia mula dari sini A and then maknanya dekat B tu dia ada kinetic energy. Okay, so kat sini VB dia ada 10 meter per second. So means that at point B, apa energy yang dia ada? What types of energy? Ada potential Potential lagi? dengan, tapi dia dah start gerak. Ah, So ada kinetic energy juga. yes, ada dua. So kita kena tahu kat situ. So sekarang kalau awak nampak at point B, so the height is 5 meter. So means that akan ada gravitational potential energy UG, MGH. Dan at point B akan ada juga kinetic energy. Sebab dia sedang bergerak tu, dia dah bergerak. Half mv squared. Okay? Okay, madam. Alright. Okay, so sekarang kalau kita tengok yang pertama tu dia nak change in potential energy. Dia nak cerita pasal change in potential energy sahaja. Okay, so kita tulis number 1, delta U antara point B dan C. BD, so means that, okay, delta U tu, kalau kita nampak dekat sini, at point D, the height is, what is the height at point D? 12. Kenapa 12? 12. 7. Saya 7. tengok nombor 10. 7 meter. 7. Okay. So maknanya kita boleh buatlah UD, potential energy at point D minus potential energy at point B. Sebab dia nak delta UBD tu. Okay. So ni kita boleh kira lah. Delta UBD is equal to, cuba kira. MGH, MG tu kalau you nak faktorkan pun boleh juga letak ke depan. So HD height at point D minus height at point B. Macam tu. Okay, ataupun nak buat macam ni boleh, ataupun nak terus je. Delta UBD is equal to MG delta HBD. Okay, so delta HBD ni berapa? Delta 2. HBD, 2 kan? Iaitu perbezaan ketinggian point B dan point D ini, 2 ni. Dapat 78.48 madam. 78.48, betul? Unit jangan lupa meter. Okay. Okay, so settle that one. And then number 2, calculate the speed of the car at point C. So saya buat kat tepi ni, number 2. So, okay, untuk conservation of energy, kita ada point B, point C, point D. Okay, so untuk B dengan C ni awak boleh buat conservation of energy. So means that total energy at point B equal to total energy at point D. C. Dia nak C kan? Point C. Ataupun awak nak buat total energy at point C is equal to total energy at point D. Conservation of energy awak boleh pilih mana-mana point yang memudahkan kita. Boleh Boleh. Jadi untuk keadaan macam ni saya akan pilih yang colour purple lah. Maknanya saya nak tengok B. Dekat point B saya dah tahu dah energy apa yang ada. So saya nak equal dengan point C. Okay, cuba kita kira. Okay, so total saya akan pilih yang B lah. B iaitu UG, potential energy at point B. Okay, plus kinetic energy at point B equal to UGC, potential energy at point C. Dekat point C, dekat point C ni bukan UGC, silap. Dia tak ada ketinggian. Yes, the kinetic energy. See. Half mvc squared. Half mvc squared. Macam tu. So dia potong ni. Okay.
Kalau nak factorize, boleh factorize macam ni. Okay, so kira VC dia. Ini awak naik atas kan dia darab 2 kan? Oh. Lepas tu dia akan dapat VC squared. Dapat berapa nilainya positif tu bila awak VC, awak square root, dapat positif lah. Okey lah kot medium. Calculator ni kot bermasalah. Kan? Bahaya tu. Nak kena clearkan balik. Clear reset ke apa benda ke. Okay, so jawapannya adalah positif lah. VC is equal to 14.07 meter per second. Okay, boleh Boleh. Okay, and then the last one, B ni. Toy train. Okay, toy train accelerates from rest. Okay, that's mean you keluarkan apa maklumat yang nak. Yang dia bagi. Okay, V 0.62. And T is in millisecond. Millisecond. So the total mass of the train is, okay, calculate the average power. So maknanya mass dia dah bagilah 0.875 kilogram. Okay, bila perkataan average power, and then you check dekat depan lah, dalam list of equation, dia ada equation power is equal to W over T. Okay. Jadi bila soalan nak kira average power, W ni kita tak ada. Ni W ni. Okay, ini adalah net. Okay. Network. So W is equal to W over T. So sekarang bila ada perubahan tu kat sini, perubahan velocity, nampak tak? V, U memula kosong. Lepas tu V dia ada perubahan. Okay. Terus ingat work energy theorem. Okay. Work energy theorem di mana W is equal to delta K. Bila ada perubahan speed, okay, the change in the velocity, so means that W equal to delta K. So kalau kita masukkan K tu kinetic energy, half mv squared minus half mu squared. So kena faham, W equal to delta K over T. So masukkanlah half mv squared minus half mu squared over time. Okay, so U dia kosong, sebelakang jadi kosong. So P dia berapa tu dapat? Masukkan nilai dia. 8.00 ke medium? Betul, 8. Okay, tekan kalkulator, jangan careless lah Unit Medium jangan kalau fizik semua dalam mod radian ke degree? Okay, masuk chapter 7 you tukar mod radian. Okay. Soalan chapter 7 adalah soalan nombor 7. Soalan nombor 6. 6. Okay, maknanya awal-awal masuk tu degree mode, dah sampai soalan nombor 6, terus tukar kepada radian lah. Okay, boleh? Okay, medium. Okay, question number 5. Ini susah ke? Dia tak susah, dia tak ada nombor. Dia macam tak reti, tak reti sangat. Okay, 5 markah Okay, so dia kata kat sini, okay, a horizontal flat plate is free to rotate about a vertical axis. So means that dia nak rotate lah, this is the center. So we have a mass M, okay, the mass M here, kita tak tahu apa. But the distance is 35 cm from the axis of rotation. Okay, maknanya dia bukan cerita pasal plate. Dia bukan cerita pasal rotational of rigid body. Dia tak cerita pun pasal plate. Dia cerita siapa yang rotate sekarang? M. Soalan pun berkaitan dengan M, betul tak? Dia nak suruh kira apa? Draw the free body diagram for small mass M. Okay. And then dia kata apa? The speed of rotation of the plate is gradually increased from 0. Maknanya mula-mula dia daripada 0 dia pusing until the mass seem to slide off the plate. Apa maksud dia slide off the plate? Dia akan terkeluar lah daripada plate ni. Awak bayangkan dia pusing macam ni, pusing. Dia masih boleh berpusing dan mass tu ada di sini. So di mana the radius here, this is the radius of the rotation, which is R equal to 0.35 meter. So dia akan pusing macam ni. Pusing. Macam, kita nak tanya awak. Mass tu masa berpusing, macam mana dia boleh stick dalam circular motion? Mass tu macam mana dia boleh? Dia boleh stay dalam macam ni. Macam mana mass tu dia boleh stay on the plate without slide off? Sebab Ingat tak?
Ini Dia yang towards the center tu ke medium? ya. Ini sama macam soalan, you ada kereta, you nak make a turn. Roundabout. Yes. So, the only force that keep the car on the track is the frictional force. Static frictional force. Antara tayar dengan jalan. That is the only force, okay, yang provide the centripetal force untuk motion tersebut. Okay. So kalau kita tengok daripada pandangan atas, kan free body diagram dia akan jadi macam ni kan. Normal force ke atas. Ke atas tu maksud dia out of the page. Boleh bayangkan tak out of the page? Boleh medium. Dan weight dia ke dalam. Sebab ini kita tengok daripada pandangan atas. So W, weight dia into the page. So, the static frictional force is toward to the center. Sama juga macam kes yang ini. Dia ada satu force iaitu F, friction. Iaitu friction. Sebab itu dia kata kalaulah terlalu laju, okay, plate tu pusing terlalu laju, apa yang berlaku dia akan slide off. Okay. And then dia bagi dekat kita the maximum frictional force between the plate and the mass. Dia dah bagi dah frictional force ni between the plate and the mass ini. This is frictional force. Okay. Jadi kalaulah, kan dia kata tadi the speed of rotation gradually increase. Gradually increase maknanya kalaulah dia semakin laju sampai satu masa, frictional force ni tak mampu dah nak keep the mass on the plate. Sebab tu dia kata maximum frictional force dia ini. Tapi sebab speed of rotation tu semakin laju kan. So, akhirnya dia akan slide off. Okay. So, soalan dia first kali draw the free body diagram for small mass m. So, the free body diagram inilah. Ini. Okay, kalau kita nak lukis, dia akan jadi macam ni. A. Okay, Y axis. X axis. Okay, lepas tu ada apa? Center dia. And then akan ada normal force, weight, and then frictional force. Ini. Okay, full mark kat situ. Boleh faham tak yang ni? Boleh medium. Dia sama macam kes kereta tu. Boleh tukar situation je. Ya. Dia takkan pergi jauh lah. Dia selalunya pendulum, conical pendulum, vertical horizontal plane. Kereta ni pusing. Jadi bila kita nak buat, okay, soalan B, determine the maximum number of revolution. Maximum number of revolution, okay, merujuk kepada kata maximum number of revolution per minute. Number of revolution per minute. So, ini menunjukkan kita kena cari dulu omega. Faham? Sebab omega kan, kalau kita dapat contoh kan, omega. Ingat tak? Kalau omega, kalau soalan tu kata 2 revolution per minute. Maksud dia omega dia kita boleh kira. 2 maknanya dia membuat 2 putaran lengkap dalam masa 1 minit. 1 minit. So 2 revolution per minute. Kita pun kena tukar kepada radian per second. Wajib tukar. 1 revolution equal to 2 pi radian. Revolution potong, minit pun kena tukar. 1 minute, minit dekat bawah, kawan dia kena ke atas. So 1 minute 60 second. Potong. Itu kalau kita nak cek omega kalau soalan bagi. Disebut soalan ni, objek ni bergerak 2 revolution per minute. Okay. Kali ini dia minta kita tentukan berapa number of revolution per minute. Jadi kita perlu kira dulu omega kita. Okay. Jadi nak kira omega tu macam mana? Kita akan guna total force centripetal force equal to MAC. Ini. Boleh? So apa force yang ada yang direction dia towards to the center? The only force. Macam ni Arisa, ni centripetal force kan? Okay, dalam gambar kita ni tadi, apakah force yang akan provide centripetal force? Apakah force yang direction dia towards to the center? Force. Yes. The only force yang towards to the center is the frictional force. Okay. So, saya ganti kat situ. And then mv squared over r. Okay. C ni AC. Tapi kita nak cari omega. Awak cuba check kat depan. Kita nak cari omega kan?
Okay, awak cuba check kat depan, kat list of formula centripetal force ada tak? Selain daripada mv²/r, dia juga bersamaan dengan apa? Ada MR omega square dengan MV Okay. omega. So, saya akan guna mr omega square. Sebab saya tak nak cari V, saya nak cari omega. Saya nak tahu ni, nilai omega ni. Okay? So, Okay. Fs tu saya boleh gantikan dengan mu Sn. Tak perlulah kan sebab dia dah bagi, betul tak? Betul. Kalau dia tak bagi nilai frictional force 0.72 W, awak kena gantikan ini dengan mu n. Okay, madam. So ni gantikan 0.72 W. Okay? Dia akan jadi mr omega squared. Jadi W is equal to apa? W tu weight. Dia is equal to mg. Mass dia tak bagi, so boleh cancel kan? R tu awak boleh masukkan 0.35. Oh, W tu dia W untuk weight bukan Ni, untuk dia dah bagi tahu kat W situ. is the weight of the mass. Soalan dah bagi tahu so kita dah. kena substitute je. Ya, betul. Supaya kalau tak, kita tak boleh selesaikan sebab kita tak tahu dia punya mass berapa. Ni baru omega. 4.49. Okay. Jadi 4.49 radian per second. Kita belum menjawab soalan. Soalan nak number of revolution. So macam mana saya nak buat? Ini unit dia radian per second. Kita kena convert kan je. Convert apa? Pergi revolution. Sekejap. Okay. Ingat omega unit dia radian per second ataupun omega kadang-kadang dia bagi dalam unit revolution per second. Revolution per minute. Jadi sebab soalan nak berapa banyak pusingan dalam masa 1 minit, jadi kita tukar kepada revolution per minute. Faham? Faham, madam. Pandai tak nak tukar ni? Jom kita buat. Tukar unit. 4.49 buat satu-satu kalau rasa nak congak. Radian per second. Lepas tu darab. Darab lah. Radian kat atas, kawan dia duduk bawah. Nak tukar kepada apa? Revolution. Okay, so 1 revolution 2 pi radian. Yang boleh potong, then you potong. Potong. Belum selesai lagi tu. Darabkan dengan second. Second kat atas, minit kat bawah. Okay, pandai. So 1 minute 60 second. Okay, potong. Okay, omega is equal to 42 ke madam? 42.87. Tak apa. Ya, betul. 42.88 revolution per minute. 42.9 lah. Revolution per minute. Kan? Jadi 42.9 tu kita tak payahlah. Dia nak number of revolution yang lengkap tu maknanya 42 lah. Maknanya dalam 1 minit dia dapat melengkapkan 42 pusingan tapi satu pusingan tu tak cukup sikit. Okay, macam tu. So kita ambil therefore tulis rakyat sikit. Okay, the maximum number The maximum number of revolution per minute is equal to 42 revolutions. Okay, 42 revolutions. So inilah jawapan dia. Okay, maknanya dalam 1 minit dia berpusing dengan kelajuan sebelum dia slide off tadi. So dengan kelajuan tu 42 pusingan dia. Boleh? Okay, madam. Alright. Okay, cuba tengok soalan dia. A 1.5 meter steel wire with cross-sectional area. So check unit first. So meter squared, okay. Is stretched by 2 millimeter. So means that you ada wire. So this is the wire. Yang besar lah. Wire kecil je. Kita bikin besar. Okay, means that when we put a force, sama ada you tarik ke atas. Kalau macam ni, calculate the force F kan. So F, ni boleh lah. Yang modulus dia dah bagi. Tapi ni rasanya 2 times 10 power of 11 ni. Typo. Madam. Okay. So, 1.5 meter steel wire. That's mean this one is the L0. 1.5 meter. Okay, the cross-sectional area. Kadang-kadang kalau soalan ni dia jahat sikit, dia bagi dalam centimeter square.
Kalau sentimeter square tu pastikan awak pandai tukar kepada meter square. Pandai tak? Macam mana nak tukar? Kena Contoh kalau saya bagi 25.2 meter square. Centimeter square. How to change to meter square? apa kata medium tolong gibai. Okay, tengok balik sini. So, dia akan jadi, buat satu-satu juga. Okay, 25.2 centimeter kan? Square kan? Awak nak tukar kepada apa? Meter kan? Meter square. Okay, so, sentimeter ke atas, kawan dia duduk bawah, you nak tukar kepada meter. Okay. So, 1 meter berapa? Berapa 100 sentimeter? cm. Okay, 100 centimeter. Tapi awak tengok dekat sini awak nak tukar ni centimeter square. Yang ini tak ada square. Betul? Betul. Okay, so saya akan letak square dan kita kena squarekan semua ni. Maksudnya macam biasa je lah medium, cuma tambah square je. Ya, betul. Sebab itu, student bila dia tukar, student yang dia tak tahu buat, dia akan terus tulis 25.2 times 10 power of negative 2 meter square. Salah. Jawapan dia adalah 25.2. Awak tekan kalkulator times 10 power of negative 4 meter square. Betul. Okay, medium. Okay. Alright. So, jadi soalan ni kita nak kira, maknanya elongation dia dah ada lah. Maknanya bila you letak force, dia akan memanjang. Contoh. So, this is the elongation lah. Stretch by. So, X dia adalah 2 mm. So, kira lah. Dia dah bagi yang modulus tu. Kaitkan. Awak nak cari F. Yang modulus is equal to stress over strain. And then formula stress adalah FA. F over A. F over A. Strain adalah Delta L over L tu inilah X tu. Elongation. Kan macam ni kan? Betul medium. Okay. So susun Y tu dia akan jadi F L naught over A delta L. Formula ni ada tak kat depan? Ke kena susun sendiri? F L naught. Tak ada kan? Tak ada. Tapi formula yang lain ni semua ada. Y ni awak kena combine baru dapat ini. Okay, so bolehlah cari F. Yang modulus dia darab 10 kuasa 11 sama dengan F tak ada. L naught dia 1.5 tu darab dengan A1 darab 10 kuasa negatif 6 darab delta L 2 darab negatif 3. Tu 66.67 ke medium? Ya betul. So therefore F is equal to 266.67 Newton. Unit jangan terlupa pula. Okay, dah siap. Okay. Lagi note B. Ni kita buat yang B. Sekejap saya nak kena pindahkan. Tak ada tempat nak tulis. A rectangular water tank with length 2 meter, okay, width 1.5 meter and height 1 meter. Okay, is insulated all around with an insulating material. Okay, so thickness ni dia bagilah. Ignoring the heat loss through its base, calculate the amount of heat loss in 1 hour if the temperature outside the tank is, okay. Banyaknya soalan ni. Ya, medium saya, soalan ni memakan masa nak fahamkan ayat dia. Kan? Calculate the amount of heat loss. Means that we want to calculate Q. Okay, dalam masa 1 hour. So, T is equal to 1 hour, which is 3,600 second. Okay. Jadi, bila kita nak buat, automatically kita mesti ingatlah dia mesti equation ini. Betul tak? Q over T negatif KA delta T over F. Okay, kita nak guna equation ni. Sekarang kita nak cari Q, T dah ada. K pun dia dah bagi. Coefficient of thermal conductivity. Masalah kita sekarang adalah ni. Area dengan L tu. Kita kena lukis daripada apa yang dia
nyatakan dalam soalan tu. Okay. A rectangular water tank with a length. So L tu Meja L besar tu sebenarnya dia apa meja? dia adalah width. Width. Ketebalan. This one. Okay, so kalau kita lukis, dia macam ni sebenarnya. Kalau tank tu macam ni. Kita lukis rectangle. Sekejap Saya dah tak pandai melukis ni. Kalau macam ni. Makin kecil pula sebenarnya ni. Tak medium. Saya faham. Faham lah Okay. Saya pun tak pandai melukis. Dia punya height 1 meter. Okay, satu. Dia punya width 1.5 meter. Okay. 1.5 meter ni, okay, contoh dia kata, if the temperature outside the tank is 22 degrees Celsius and the water temperature is 96 degrees Celsius. So maknanya dalam tank tu ada apa? Water. Ada water. Okay, so temperature dalam ni, okay, temperature inside here is negative 96 degrees Celsius. Okay. And then luar ni adalah 22 degrees Celsius. Okay. Jadi dia punya length tu mana length dia? Length yang width tu ke meja? Width tu 1.5 right? So 1.5. Yang ke tepi tu. Kat tepi Yang panjang sekali tu dia punya length 2 meter. Soalan ni dia jadi susah sebab L tu dia masukkan 1.5 meter. Dia jadi confused sebab itu dia masukkan 1.5 meter. Seolah-olah selalu kita panggil ini yang length tu tak? Dia punya 2 meter tu length dia. Length width dia. Contoh 2 meter kat sini. Betul tak? Betul. So 1.5 yang inilah. Yang tepi tu. Okay, 1.5 meter. Okay. Jadi bila heat transfer out, okay, kita nak kira, kita akan kena consider semua cross sectional area in this case. Kan? Insulated all around with insulated material. Okay. 1.5 cm. Kalau area medium jadi kena panjang darab. Macam ni. 2 darab 1.5. Arisa, kita kena baca yang ni. Okay. Dia kata apa? Is insulated all around with an insulating material with 1.5 cm thickness. Okay. Okay. Jadi kalau saya nak kira the total area, okay, awak tahu kat sini, dia adalah 1, kan, 2, and then 3, tepi sana, 4, dan atas. Boleh bayangkan tak? 5. 1, 2, boleh. Yang kali hijau tu area, okay, area 1 and area 2. So dia akan jadi 1 times 1.5. So darab 2. Sebab dia ada 2 kan? Kiri kanan tu. Sebab tank tu besar. And then kalau heat transfer out, mesti melalui cross sectional area tu. Area 3 and 4, awak kena totalkan semua. Area 3 and 4 pun kena kira juga. Ada 2 kan? Iaitu 2 times 1. Tambah 2 times 1. And then the last one yang atas. 1, 2. 5, 6 tu. 5, 6 tu. 1.5 darab 2. Yang atas lah. So area 5. Yang atas tu adalah panjang 1.5 times 2. Okay, awak totalkan. So the total area
is equal to berapa? Tambah ke semua tu Yang tadi. warna hijau tu dapat 3. Tambah. Tambah semua. 4, 3. 10. 10 Okay, cumanya kita kena fahamkan dia kata is insulated all around with an insulating material with 1.5 cm thickness. Maknanya dia semua tank ni dia cover dengan 1.5 cm thickness. So maknanya L kat sini dia adalah thickness. Sorry, bukan width tadi kat sini. So kat sini dia adalah thickness. Oh, L tu simbol thickness dia. Betul. So itu kita kena masuk thickness of the 1.5 cm tadi tu lah. So kalau kita masukkan dia akan dapat Q equal to negative. Cuma soalan ni susah sikit kita nak imagine lah. Kefahaman dia tu total area 10 tadi. Delta T adalah T final 22 minus 96 over 1.5 cm. Okay. And then you darabkan dengan time. Time 3600. Susah juga soalan ni sebab area tu kena fikir. Sebab sekarang kan kita cari area guna formula. Satu je medium. dapat tak ni jawapan dia? Dapat medium. So sebab dia bagi 1.5 cm tu dia adalah dia punya L tu lah. Thickness tu. Boleh tak? Okay. Okay, C. A copper wire and steel wire have the same length. Determine which will be longer at 100 degrees Celsius. Okay. Jadi kalau kita nak tahu kan, contohlah at T is equal to, temperature is equal to 100 degrees Celsius. Kita nak tahu which one yang akan expand longer. Okay, kita tengok kepada dia punya linear, coefficient of linear expansion. Which one is bigger? Steel or copper? So this is for steel and this is for copper. Yang bigger tu Copper kan? copper. Okay, and apa nama ni? Steel ini. So kalau dia tanya, determine which wire will be longer at 100 degrees Celsius. Okay, kalau kita tengok kepada coefficient of linear expansion, kita akan nampak obviously copper dia akan lebih cepat. Dia akan lebih cepat expand. Okay, maknanya delta L copper would be bigger than delta L steel. Kenapa? Sebab depends on the coefficient of linear expansion. Okay. Jadi kalau dalam exam, bila you nak show, you nak tunjuk, you nak justify your answer, okay, you can show by using equation of delta L. Okay, which is equal to alpha L naught delta T. So daripada sini kita boleh nampak kalau kita buat untuk steel. So delta L for steel, dia bergantung kepada dia punya coefficient of linear expansion. Sorry, copper ke steel ni? Steel. Steel. Faham Faham. Kalau saya nak tulis untuk, contohlah saya nak tulis untuk copper. Letak C. So dia akan sama. Apa yang constant antara copper dengan steel ni adalah dia punya L0 dan juga delta T. Okay, maknanya delta T tu T final minus T initial dia sama lah. Dia tak kata pun mereka berada pada suhu yang berbeza. So benda yang sama adalah ini sama, constant. Sama. Nampak tak? Nampak medium. So based on this equation, we can see that delta L, okay, obviously depends on the coefficient of linear expansion. Okay, so kalau kita kira, let's say lah you nak tunjuk juga, nak kira, boleh? Kita pun kira. Okay, for steel, so it should be 12 exponent negative 6 L0. L0 tu dia dah bagi kan, tapi dia tak bagi tahu berapa, letak je L0. Sebab dia sama, L0 untuk panjang asal dia tu sama. So delta T is 100 minus 25. Minus 25. Cuba kira untuk steel dulu. Lepas tu buat yang copper. Minus negative 6.
times 100 minus 25. Yang still dapat 9 times 10 negative 4. 9 times 10 negative 4 L0. Okay, this one Yang for steel. Copper? yang copper tu 16 medium. 16. 16. Tak bukan. Oh, Yang ni. lebih. Okay. Negative 6. 100 minus 25. 1.2 times 10 negative 3. 1. 0.2. Okay. Jadi kalau kita tengok ni, nampak tak ni negative 3, ini negative 4. Siapa yang lagi besar? L copper. So, L copper. So, maknanya pada suhu 100 degree Celsius, okay, kita tulislah. Since delta LC bigger than delta LS, okay, therefore, at 100 degree Celsius, okay, the steel wire, the copper wire Copper wire has longer length. Macam tu lah. Okay. Tapi kalau macam daripada soalan ni awak kena faham kalaulah dia bagi dua bahan, dua benda, dua material, contoh apa-apalah copper ke, aluminium ke, steel ke, kalau kita tengok pada coefficient of linear expansion, kalau nilai coefficient of linear expansion antara kedua tu mana satu yang lebih besar, maknanya material itu lebih mudah untuk expand. Okay, dia mengalami expansion yang lebih besar berbanding dengan satu lagi. Boleh? Boleh medium. Okay. Alright, this one. Okay, a tank contains 125 moles. So the number of mole is given. Okay. So this is monoatomic argon gas at temperature T 10.3 degrees Celsius. Make sure you change to Kelvin. yes. So Jadi 283.45. 283.45. This one should be saya terus tambah 10.3 degrees Celsius and then to Kelvin. So 10.3 plus 273.15. So temperature 283.45. 0.45. Okay. And then the molar mass is given. Okay, 40 gram per mole. So make sure you change to kilogram. So 0.04. Boleh? Boleh medium. So kira. The root mean square, formula root mean square VRMS, bila ada temperature dengan molar mass, hanya ada satu je lah kat depan, you check. 3RT over molar mass. So ini markah free je selalunya. You substitute all the values. Tekan calculator elok-elok, jawapan akhir letak unit. So selalunya dapatlah ni markah, dua markah macam tu. So substitute square root 3, 8.31, temperature 283.45 over 0.04. So, mungkin jawapan yang dalam ni salah lah. 420.31. 31 Okay. So this unit jangan terlupa. So this is the answer. And then change in the internal energy. Okay. So when T final increase 50 degrees Celsius. Okay. So delta U is equal to F over 2 and R delta T. Okay. So yang kena hafal dia punya degree of freedom yang monoatomic, diatomic, polyatomic. Yang apa is dia yang translational? Oh, dia yang total tu medium 3, kalau diatomic 5. 5, betul. Kalau polyatomic 6. Betul. Okay. Okay. So 8.31 and then delta T tu kalau awak nak tukar Kelvin, you tolak pun sama juga. Kalau saya tak tukar, saya tolak je lah 50 minus 10.3 degree Celsius pun boleh juga. So berapa you dapat? Dapat 61857.56. 618 57 0.56. Joule ataupun awak nak tukar dalam bentuk desimal pun boleh juga. Dia akan jadi 1, 2, 3, 4 6.19.
Oh, yang F tu dia formula dia F/2. Yes, F/2. Jadi F tu yang nilai dia yang 3, 5 dengan 6 tu. Betul, degree of freedom. Okay. Okay, yang ni kena take note lah kat sini. Okay, and then the last one B. A cylinder fitted with a smooth piston contains 1.2 moles of ideal gas. Okay, so means that N 1.2. Initially, the gas has temperature, so T initial is 30 degrees Celsius. Okay, which is equal to tambah 273.15 303 no. Dapat 303.15 Kelvin. Okay, itu okay. Lepas tu dia kata pressure initial is 38 kilo Pascal. Okay. The gas expands isothermally. So proses yang pertama dia adalah isothermal. And then dia expand. Okay. Quadruplet. darab 4. Yes. So isothermal and then dia expand. Kalau tadi dia ada volume, initial volume tak tahu ni berapa. Okay. And then dia expand 4 kali ganda, 4 times. V final dia akan jadi 4 times V initial. Okay, itu ayat tu lah. Okay, and then compress. So second process is isovolumetrically ataupun isochoric, iaitu constant volume. Okay, dia compress pula. Okay, and then pressure dia akan jadi, dia bagi bila dia compress, pressure dia ketika ini adalah 38 kilopascal. Okay, dia balik semula kepada 38 kilopascal. Okay, so calculate the work done during the isothermal process. Kan saya kata senang. Equation, awak tahu dekat list of equation number 72 tak silap saya. Okay, itu hanyalah equation untuk kira work untuk isothermal process, which is PV, NRT. NRT yang kat depan, tahu tak? Lon? NRT lon V final bagi V initial. Okay, so kita boleh buat lah. So saya kata dia senang je selalu. Masukkan saja. So temperature 303.15. Lon V final 4 kali V initial. V initial lah. So you boleh potong. Lon tu medium jadi lon 4 je. Ya, betul. Sebab dia dah potong VI over VI tu, so lon 4. The 4 over 1, 4 lah. Kalau dalam calculator medium kita tekan lon 4 je ke? Ya, betul. 4190.78. 4, 1, berapa? 4? 4190.78. Betul. So ni jawapan dia. Tu je. Okay, settle. And then calculate the heat involved during the isothermal process. Okay. So isothermal process, apa yang kosong? Dia punya kalau isothermal dia punya T constant. Jadi dia punya kalau isothermal T constant kan? So kalau T constant, apa yang kosong? Ini kenapa? U dia kosong. Delta U dia kosong. Kenapa delta U kosong? Sebab delta U depends on the temperature. Nampak tak kat situ? Delta U depends on temperature. Delta U depends on delta T. So kalau temperature dia kosong, delta T dia kosong. So delta U dia kosong. Dia kosong. So bolehlah kita kira heat involved. So write equation of first law of thermodynamics. So means that we have Q kat depan dia adalah delta U kan. Delta U, salin je balik equation kat depan tu. So kalau delta U kosong, okay, means that Q is equal to W. Therefore, Q is equal to, tak perlu kira lah, 4190.78. Dah siap? Boleh? Boleh, medium. Okay. Number 3, determine the work done on gas during isochoric process. Tak payah kira pun untuk isochoric process ni number 3 ni. Kenapa?
Isocoric process, equation number 74. Itu untuk work done for isocoric process. Okay, sebab V dia constant, so work is equal to 0. 0. Kan? So inilah jawapan dia. 1 markah. What process has to be done in order to return the gas to its initial state? Alright. So kalau kita nak tahu soalan nombor 4 ni, contoh kita sketch the graph. Okay, kalau saya sketch graph P against V, first adalah isothermal. So isothermal dia mesti berada pada garisan temperature yang sama. Macam tu kan. Contohlah daripada sini, dia expand lah A, proses A pergi ke B. Okay, so dia akan pergi sini. Lepas tu dia compress kan. Dia compress isocoric constant pressure. Kan? So, isocoric ni. Isocoric. Dia So, ada maknanya isothermal dengan kalau dia compress, pressure dia akan increase lah. Dia ada trick kat sini, tengok kat sini. Isocoric constant pressure, isocoric constant volume. Betul tak? Isovolumetric constant volume. So masa dekat sini, masa dekat A tu, pressure dia adalah 38. Kan? 38. 38. So kilopascal saya letak kat atas ni. Volume dia dalam meter cube. Volume dia tak bagi unit apa, letak je meter cube. So jadi kat sini adalah 38. So yang kat B ni saya tak tahu berapa. So dekat A ni saya tahu ini adalah V initial dekat A. Yang kat B ni dia adalah 4 kali VA. Okay. Jadi tengok kat sini, bila dia proses dia adalah isocoric tapi compress, kalau gas tu compress maknanya temperature dia akan increase. Faham tak? Faham je. Bila temperature increase and then dia kata apa? Dia compress isovolumetric to a pressure 38. Dia akan pergi balik ke 38. So kalau saya lukis satu lagi line of temperature, warna oranye, temperature warna oranye, line ni lebih tinggi daripada temperature warna merah. Betul tak? So kalau saya nak patah balik ni, so dia akan patah balik ke sini. Sini lah, saya letak C. Okay, so proses ni dia akan naik atas ke C. So, awak kena lukislah line of the temperature. Saya ingat pula ni ha. So, line of temperature warna oranye. Kalau sini adalah T2, T1. So, garisan temperature warna oranye, T2 lebih besar daripada T1. Jadi, logik lah. Kalau gas tu kita compress, okay, pressure dia akan increase. Nampak tak? Daripada B, pressure dia tak tahu kat berapa. Dia akan bila kita compress, tekanan dalam tu akan increase. Nampak? Nampak, madam. Bila tekanan dalam satu container tu increase, okay, boleh. So, dia punya temperature would be increase jugalah. T1 pergi kepada T2. Jadi, soalan dia tanya, what process has to be done? Proses apa untuk supaya gas tu kembali ke initial state, iaitu kembali ke A. Daripada C tu nak kembali ke A. Proses tu apa dia? Proses isothermal ke, isocoric ke, isobaric? Isobaric. Pandai. Okay. So maknanya dia adalah isobaric proses. Untuk C kembali kepada A tu, arrow dia macam tu lah. C kembali ke A. So isobaric compression. Isobaric proses ataupun kurungan buatlah compress. Jadi soalan ni 1 markah. Kalau dia bagi awak 1 markah, maknanya soalan ni markahnya sikit. Tapi untuk sudah faham tu dia kena sketch the graph. Dia kena sketch the graph baru dia nampak. Jawapan dia adalah isobaric process. Okay? Boleh? Okay, boleh. See you in the next session. Don't forget to like, share and subscribe channel Madam Fika Fiki. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.